Assalamualaikum. Seperti biasa, mesti ada satu peribahasa sehari. Kalau tidak, tak best. Dia nak cerita juga. Jadi hari ini, kita bawakan satu peribahasa yang berbunyi, sudah terhantuk, baru tergadah. Maksud dia, baru sedar bila terkena sesuatu musibah. Sebelum berlaku, kita dah nampak dia punya bunga-bunga, gerak-geri, akan berlaku sesuatu yang tidak baik, tapi kita lalai. Samalah juga dengan sudah jatuh ditimpa tangga dan menyesal dahulu pendapatan, menyesal kemudian tidak berguna. Moga peribahasa ini memberi pengajaran kepada kita bersama. Jumpa lagi.